Assalamualaikum, Fix di sini. Welcome to Fix Place. Kita nak buat review pemain yang bernama Jonathan Klaus. Ketinggian 5-10, work rate high-high. Kaki kanan, 3-star. Not bad. Tapi kalau weak foot dia 4 lagi sedap untuk pass bola menggunakan kaki kiri dan kanan. Tapi still, card yang menarik. SBC yang boleh disiapkan berharga 80,000 coins. Jom kita tengok dia punya attributes. Acceleration 94, sprint speed 92, tinggi, sedap untuk agak laju, memang laju. Tak selain yang menarik, passing agak rendah, vision 80, short pass 83, long pass 75, agak rendah dekat sini. Mungkin tak boleh nak buat driven pass yang kepada driven pass kepada midfield ataupun pemain winger untuk mulakan counter attack. Dan dribble agak menarik, agility 95, reaction bagus 85, ball control dribbling 86, tinggi, composure agak rendah, tapi composure saya rasa tidak mengganggu sangat Klaus ni. In terms of defending, interception 81, defensive awareness rendah 76, agak rendah, standing tackle 86, slide tackle 84. Dengan shade, dengan card anchor, kita akan bagi improvement yang agak baik. Interception jadi 86, defensive awareness jadi 81, standing tackle jadi 96, slide tackle jadi 94, stamina 99. Card ni boleh naik turun padang the whole 90 minutes. Memang bagus. Strength dengan menggunakan anchor. Saya rasa camp style yang paling baik untuk card ni adalah anchor. Kan? Acceleration dengan sprint speed hampir maksimum. Strength naik 10 jadi 85. Aggression naik 5 jadi 83, which is good. Kita tengok traits early crosser, which is saya rasa tak ramai yang orang akan pakai early crosser sebab Klaus selalunya kebanyakan orang akan menggunakan pemain ni di right back dan stay back. So kurang untuk naik, early crosser mungkin tak digunakan. Dan mari kita lihat Jonathan Klaus, bagaimana prestasi beliau dalam review kita malam ini. Kan? Oh, nasib. Nasib dia tak skor. Baik, satu clearance yang cantik daripada Klaus. Itulah kekurangan Ziyech tadi. Okay, cantik. Alamak, senangnya dia curi. Boleh tak Klaus kejar? Come on, Klaus. Baik, Klaus. Shield sikit. Alah, tak lepas. Klaus, masuk Klaus. Okay. Baik, AI Klaus. Saya pakai teammate pressure dekat situ. Baik Klaus, satu interception daripada Klaus. Adakah dia boleh buat run? Boleh melarikan diri daripada Zakaria? Boleh, tapi itulah, tak cukup laju. Baru puji. Cantiklah Klaus. Interception yang bagus. Klaus, baik. Positioning yang bagus. Kovacic. Baik Klaus. Okey lah, driven pass sampai. Cantik Klaus. Cantik Klaus, interception. Bacaan passing lane yang bagus. Alah, dia patah di belakang. Nice, Klaus. Let's go. Nanti bola berat. Cut inside untuk finesse. Klaus, so far bacaan game dia bagus. Positioning dia bagus untuk intercept bola pass daripada opponent. Okay. So
Sebab bila kau main teammate pressure, laju betul. Ui, Klaus on the line. What a player. Come on. Elite Division susah kau nak buat review. Susah gila. Okay, so Klaus, lepas kita pakai 4 game malam ni, apa yang saya perasan, bacaan game dia amat menarik. Selalu berada di depan position passing di antara passing lane pemain lawan dan dia dapat intercept bola dengan begitu mudah. Dan bila dia dapat bola, ada beberapa kali dia boleh buat driven pass yang cantik kepada pemain tengah padang, iaitu Fofana ataupun Kovacic, dan through ball kepada Mbappe ataupun Ziyech. Overall menarik lah. Overall menarik. Berbaloi saya rasa untuk 80k yang akan mungkin bakal dapat future upgrades. Mungkin sukar tapi tak mustahil. Sukar tapi tak mustahil lah. Lepas tu kad ni kau boleh link dengan player daripada League One. Pemain Perancis daripada League One seperti Guendouzi, Kipembe, Koza ataupun any pemain Perancis dalam Liga Fofana, Player of the Month, siapa yang bernasib baik sempat membuat yang membuat keputusan bijak untuk menyiapkan Fofana Player of the Month, boleh link ataupun dengan Fofana Headliner yang berharga RM1 juta kalau ikut harga keadaan semasa. Overall bagi saya kad ni amat-amat berbaloi buat kalau ada, I mean kalau tak ada coins pun untuk 80,000 amat berbaloi. Boleh pakai folder, boleh pakai coins, spend je lah. Kan? Kalau tak nak, pakai je lah player lain seperti Traore, Hakimi daripada League One. Saya bagi rating yang agak tinggi lah. Maybe 8, 8.5. Saya rasa 8, 8.5 adalah rating yang rating yang saya akan bagi pada player ni lah. Agak menarik. Sekian. Yeah.